Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ni saya nak unbox dua buah telefon terbaru daripada Realme. Satu Realme 5 Pro, satu lagi Realme 5. Baiklah, disebabkan ada dua buah telefon yang kena saya buka kotak dalam satu video, saya nak gunakan jutsu terbaru saya. Jutsu buka kotak tanpa bayang. Sekejap. Inilah semua-semua yang anda dapat kalau anda beli Realme 5 Pro ataupun Realme 5. So, kita tengok Realme 5 Pro dulu. Yang pertama, anda akan dapat blok pengecas VOOC. Mereka kata inilah VOOC 3.0 yang mampu mengepam tenaga sehingga 20 watt. Sama macam Realme 3 Pro yang dulu. So, ini adalah dia punya kabel pengecas. Tapi ada satu perbuahan yang sangat bagus. USB-C. Tak pernah, jarang saya dengar VOOC yang support USB-C macam ni. Ini sesuatu yang bagus. Kemudian anda juga akan dapat SIM ejector bersama-sama dengan casing getah. Untuk Realme 5 pula, anda dapat blok pengecas tapi bukan daripada jenis VOOC. Sebaliknya hanya pengecas 10 watt yang biasa, 5V to M tu. Kabel pengecas, tapi berbanding dengan Realme 5 Pro yang USB-C, yang ni hanya USB micro. Macam biasa, SIM ejector bersama-sama dengan casing getah. Okey, itu sajalah yang anda akan dapat dalam kotak ini semua. Tak ada earphone untuk kedua-dua buah telefon, okey? Sekarang kita akan ketepikan semua aksesori ni dan tengok kepada telefon pula. Okey, sekarang saya dah onkan kedua-dua telefon ni. Pertama yang saya nak lakukan adalah bandingkan kedua-dua telefon ini dengan dia punya saudara yang terdahulu, iaitu Realme 3 Pro dengan Realme 3 yang biasa. Realme 3 Pro yang ni Realme 3. Yang pertama, daripada segi rekaan, Realme 3 Pro dengan 5 ni memang sebiji, sama besar dia. Macam mana anda nak bezakan antara Realme 5 Pro dengan Realme 3 Pro? Tengok kepada dia punya design kemasan kat belakang ni. Kalau Realme 3 Pro ni, dulu dia datang dengan kemasan yang jalur S ni, yang merujuk pada Speed Awaken. Yang ni digunakan corak diamond cut. Perbezaan yang kedua, bahagian kamera. Realme 3 Pro ada 2 kamera belakang, tapi Realme 5 Pro ni ada 4 kamera belakang. Dan yang paling terakhir adalah dia punya USB lah, pengecas USB. Satu USB-C, satu micro USB. Kedudukan butang masih sama, butang kuasa dekat bahagian kanan, butang bunyi dekat bahagian kiri. Ketebalan dia sama. Dan dia juga hadir dengan jack audio 3.5mm. Untuk Realme 5 dengan Realme 3, saiz dia nyata berbeza, nampak? Tapi belah bawah masih sama, ada port micro USB dengan jack audio 3.5mm. Lagi beza dia, Realme 5 dia ada quad kamera belakang macam Realme 5 Pro, tapi dekat Realme 3 ada 2 kamera belakang. Okey, saiz tebal dia masih sama. Okey, itu sajalah perbezaan antara telefon ni, Realme 5 dengan Realme 3. So sekarang kita akan bincang lebih dalam tentang specs Realme 5 Pro dengan Realme 5. Okey, ini adalah Realme 5 Pro, telefon yang paling berkuasa daripada Realme yang akan dilancarkan kat Malaysia. Dia ada skrin macam Realme 3 Pro sebesar 6.3 inci beresolusi Full HD+. Dekat papan utama, ada sedikit penambahbaikan. Contoh dia pada SoC. Telefon ni digunakan Snapdragon 712 berbanding dengan 710 pada Realme 3 Pro yang dulu. Bezanya cuma pada clock speed. Untuk bahagian RAM dan storan, ini adalah kali pertama Realme menawarkan telefon dengan RAM setinggi 8GB. Selain daripada 8GB, telefon ini juga ditawarkan dalam RAM sebesar 4GB dan juga 6GB. Pada bahagian storan, ia ditawarkan dalam pilihan storan antara 64GB dan 128GB. Yang saya sukanya tentang Realme ni, ia masih menawarkan slot micro SD khas. Jadi anda boleh gunakan 2 kad nano SIM bersama-sama dengan 1 kad micro SD. Kemudian pada bahagian kamera memang nyata ditambah baik oleh Realme pada kali ini. Anda boleh jumpa 4 buah kamera belakang. Kamera pertama, kamera 48MP. Kemudian kamera kedua, kamera 8MP, kamera ultra lebar. Kemudian anda boleh jumpa 2 buah kamera 2MP. Satu untuk ambil gambar makro dan satu lagi untuk simulasi bokeh. Kemudian kat bahagian depan, ada kamera 16MP.
untuk ambil gambar selfie. Tapi kalau anda tengok specs pada Realme 3 Pro, Realme 3 Pro dia ada kamera selfie 25 megapiksel. Kenapa 16 megapiksel je? Macam turun taraf kan? Tapi kalau anda tengok dia punya sensor dia, sensor pada kamera selfie Realme 5 Pro ni adalah sensor yang sama yang digunakan oleh OnePlus 7. Power kan? Kemudian pada bahagian bateri, Realme 5 Pro ni dia ada bateri sebesar 4035 mAh, sama lebih kurang dengan Realme 3 Pro, dan ia juga boleh di-charge pantas menggunakan pengecas VOOC 3.0 yang mengempam masuk 20 watt tenaga. Ia adalah pengecasan pantas. Okey, kita sudah tentang specs Realme 5 Pro, kita pergi kepada Realme 5 yang biasa ni pula. Tadi saya ada katakan yang Realme 5 ni dia punya paparan dia lebih besar berbanding Realme 3 kan? Memanglah sebab paparan dia sebesar 6.5 inci berbanding dengan 6.2 pada Realme 3 yang dulu. Tapi ia masih gunakan panel LCD dengan resolusi HD+. Kemudian, satu benda yang saya nak puji sangat-sangat pada Realme adalah pada bahagian motherboard telefon ni. Kalau dulu, Realme 3 biasa menggunakan chip Helio P60. Pada kali ini, dia gunakan Snapdragon 665. SoC yang sama yang anda boleh jumpa pada sebuah Mi A3. Kemudian pada bahagian RAM dan storan, Realme 5 ni hadir dengan storan sehingga 128GB. Dekat Realme 3 dulu, maksimum boleh pergi 64GB saja. Untuk RAM, ia ditawarkan dalam dua perisa, satu 3GB dan satu lagi 4GB. Macam biasa, Realme 5 ni juga dia ada 3 slot, dua untuk nano SIM dan satu untuk micro SD. Bahagian kamera telefon ni pun ditambah baik. Ia juga ada 4 buah kamera macam Realme 5 Pro. Beza dia Realme 5 Pro dengan Realme 5 ni, dekat kamera utama 48MP ni. Kalau 48MP dekat versi Pro, dekat yang tak Pro ni dia ada kamera 12MP. 3 buah kamera yang lain adalah sama. Contoh dia kamera ultra lebar 8MP dan 2 buah kamera 2MP, satu untuk makro dan satu lagi untuk bokeh. Kemudian untuk mengambil gambar selfie, Realme 5 ni dia ada kamera selfie yang sama macam Realme 3. Dia ada kamera selfie 13MP. Dan kemudian pada bahagian bateri, ini pun tak berubah. Dia ada bateri sebesar 5000 mAh, tapi ia tidak menyokong pengecasan pantas. Saya tak tahulah berapa masa yang dia ambil untuk telefon ini diisi penuh menggunakan pengecas 10W saja. Tapi sewaktu Realme 3 Pro dilancarkan, telefon itu dijual pada harga RM1099 untuk varian yang paling tinggi. Tapi sekarang ia dijual pada harga RM999. Jadi anda boleh jangkakan Realme 5 Pro ni berada pada harga sekitar tu. Lebih-lebih lagi sebab dia ada yang ada varian 8GB RAM dengan storan 128GB. Kemudian untuk Realme 5 ni, dia punya saudara Realme 3 nya dulu dijual pada harga RM599. Sekarang harganya dah turun jadi RM499. Jadi untuk telefon ni, saya jangkakan harganya sekitar tu. Mungkin sedikit mahal sebab telefon ni sekarang dikuasakan Snapdragon 665. Baiklah, sampai di sini sajalah video buka kotak Realme 5 Pro dan Realme 5 saya untuk kali ini. Macam biasa, kalau saya ada tertinggal apa-apa perkara penting, anda boleh turunkannya dalam ruangan komen nanti. Macam biasa, kalau anda sukakan video ini, jangan lupa untuk like dan subscribe pada Soy Cuca BM, Facebook, YouTube, Instagram, kemudian di Twitter. Kemudian jangan lupa juga untuk tonton 2 video terbaru daripada kami, satu di sini dan satu lagi di sini. Baiklah, saya jumpa anda lagi dalam video saya yang seterusnya. Bye!